وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي ويسر لي أمري واهل العقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر يسر ولا تعسر ربي بشر بشر ولا تنفر ربي تمن بالخير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Allahumma inna nas'aluka al-afiyata min kulli bala wa shifaa'a min kulli da wa an tahfazana min kulli waba bi rahmatika ya arhamar rahimin Makasih syekh saudara pengerusi majlis yang berbahagia tuan nazir masjid kesetia para pegawai yakni tuan-tuan imam bilal dan Siak ahli-ahli jabatan kuasa takbir masjid khususnya saf kepimpinan masyarakat saf kepimpinan muslimin dan muslimat hadirin hadirat yarhamukumullah jami'an alhamdulillah syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini uh, saya pun tak tahulah berapa kali dah mari rasa macam sekali ada kata dah pernah mari maklumlah mungkin dah lama dah ya Uh, malam ini alhamdulillah uh, dapat uh, bersama uh, dengan semua sahabat-sahabat para jemaah di uh, masjid Bandar utama Batang kali ini dan insyaAllah saya yakin dan dengan penuh keyakinan sero ini tidak sunyi daripada kuliah setiap malam dan mungkin bila saya bercakap nanti ada hadis-hadis ayat-ayat Quran yang telah pun dibaca yang telah pun diwartakan oleh para alim ulama asatizah as kyai-kyai kita yang datang sini itu mungkin kita panggil sebagai tazkirah ulangan peringatan supaya kita mendapat yakni kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dalam uh, bahasa tahun ini bagi tahun Masehi kita sudah berada atau tinggal lagi separuh lagi bulan Iaitu uh, lagi 14 hari lebih kurang Dan uh, ada sebagian tempat meraihkan dengan kesukaan Ada tempat macam Pantai Timur uh, Menghadapi dengan kedukaan sebab uh, banjir uh, Hujan lebat, ribut taufan dan sebagainya Namun itulah kita ni kalau anggap kita jadi hamba Allah Jadi manusia umat Nabi Muhammad Kita tak boleh nak buat apa-apa Semuanya dengan izin Allah Ma asaba min musibatin Illa biiznillah Wa ma yu'min billah Yahdi qalbah Apa-apa yang Allah turun dan timpakan ke atas kita Semua dengan izin Allah Semua dengan izin Allah Ada di kalangan kita anak meninggal umur baru 9 tahun ada orang kita baru kahwin seminggu Meninggal pasangan Ada orang tu baru akad nikah Tengah-tengah dekat nikah tu terlalu excited Meninggal orang tu Ya yeah, sebab dia lama dia tak kahwin 30 tahun membujang Bila kahwin pula dapat isteri muda 30 tahun meninggal dia Tertelan gigi palsu dan sebagainya Ada orang baru bertunang Balik pada bertunang Meninggal dia ada orang tu on the way nak begitu tunang pun meninggal juga. Semua benda tu Allah suruh sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un Selagi kita ini kepunyaan Allah, lillah ini maksud dia bukan kerana Allah lillah Taala. Lillah ini maksud dia kita ni milik Allah, kita ni milik Allah, kita ni, ni milik Allah. Dalam bahasa kasarnya Melantak ke Allah lah nak buat apa kat kita Because of we are hamba Allah Ada orang berkahwin Masya Allah ya 10 tahun kahwin Ada anak 5-6 orang Ada orang kahwin 20 tahun Haram seorang pun tak dapat Semuanya adalah milik Allah Itulah Allah subhanahu wa ta'ala Yang maha agung Yang maha esa Yang maha berkuasa Yang maha berdendam Balas dendam yang maha sombong al-mutakabbir semuanya Allah kita tak boleh ambil sifat tersebut tapi nak ceritanya begitulah Allah ya khuluqu ma yasha ya habu liman yasha Allah ni lillahi mulku samawati wal ard kepunyaan Allah lah yang ada di langit dan di bumi jangan sombong lah jangan sombong baik jawatan tuan-tuan ni besar ke pangkat yang berhormat ke Exko ke, menteri ke, ustaz ke, kodi ke, pengarah ke, PM ke, TPM ke, siapa kabinet ke, dapur ke Semuanya adalah milik Allah Jangan sombong Buya Hamka pesan kat kita lama dah Buya Hamka ni bukan bukannya Nabi Dia ni ulama Buya Hamka kata Anda engkau tahu engkau asal daripada tanah Andai kau tahu kau duduk di atas tanah Dan andai kau tahu kau makan hasil daripada tanah Andai kau tahu kau akan mati dan dikembalikan kepada tanah Kenapa hidupmu seolah-olah berada di langit biru Maksudnya jangan arogan Jangan egoistik Jangan sombong Sebab kita ini adalah milik Allah Kita baca fatihah tadi Alhamdulillahirrabbilalamin ar rahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Kita tak baca doa, tak baca dalam salat Iyaka nasta'in wa iyaka na'bud Batal salat kita Tak sah semayang kita Tapi amalan kita kat luar dia jadi macam tu Kita baca je Baca Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in tapi amalan kita Iyaka nasta'inu wa iyaka na'bud Sebab apa? Sebab bila Pada pencipta Cakap lain Janji lain Tapi amalan lain Apa maksud dia? Maksud saya ialah Ulama-ulama membahaskan Dia kata uh, Al-ibadah al Wasilah Lil isti'anah Ibadat itu merupakan jalan untuk mendapatkan pertolongan bukan pertolongan itu untuk mendapatkan ibadat maka ramai ulama-ulama Syekh -ulama, Tomtawi bersebut antaranya orang ni kadang-kadang dia berjanji dengan Tuhan andai engkau tunaikan hajat aku aku akan bernazar nak derma nak sekah, nak buat kenduri nak itu ini tapi sepatutnya dia jangan buat macam tu dengan al khaliq Antum makhlukun. Nahnu makhluk. Kita ni makhluk aja. Jangan buat janji macam dengan Tuhan. Kita sepatutnya kita derma dulu, kita puasa Isnin Khamis. Kita wakaf kat masjid. Baru kita berdoa, ya Allah. bawa ni aku ada derma kat masjid Banda Utama Batang Kali Seribu ringgit Anda yang kau terima derma aku itu ya Allah. Tolonglah sembuhkan penyakit isteri aku. Itu baru betul. Ia kena budoya, ia kena sain. Al ibadah, wasilah isti'anah. Ibadat itu buat sedekah tu ibadat. Wakaf tu ibadat. Salat tu ibadat. Puasa sinar kames. Ya Allah, aku puasa sinar kames tak pernah tinggal selama enam bulan. Andai kau terima puasa aku tu ya Allah, Anak aku terdepan nak menghabis peperiksaan SPM. Tolonglah lapangkan hati dia. Bersihlah jiwa dia, Ya Allah. Agar dia mudah untuk menghadapi perperiksaannya. Dialah satu anakku lelaki yang ada, Ya Allah. Aku dah puasa, Ya Allah, Isnin Khamis. Dah enam bulan dah. Masuk dia lapan ke enam, empat hari aku berpuasa, Ya Allah. Melebihi puasa bulan Ramadhan. Andai kau terima, Ya Allah. Ia na'budu Wa ia akan aku beribadat dengan puasa-puasa sunat ya Rabb. Aku beribadat dengan wakaf sedekah dan sebagainya wahai Tuhan. Tolonglah, tolonglah aku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Batu kita sebagai hamba. Ya sahabat-sahabat tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam uh, sebuah ayat, saya izinkan kalau nak buka Quran iaitu ataupun handphone suratul hasyr ayat 18. Ayat ni selalu orang baca kiai-kiai kita, tok-tok guru kita, alim ulama kita baca dan dendang ke ayat ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghadin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Ayat ini selalu kita baca. Wahai orang-orang yang beriman Bertakwalah kamu kepada Allah Dan pastikan apakah yang telah kamu sediakan untuk hari besok The meaning of tomorrow ialah Mati dan juga pada masyar Ataupun hari akhirat Akhirat kita bila kita mati Awal dah habis Al-Ula Walal akhiratu khairul laka minal ula Yang akhir itu lebih baik daripada yang nombor satu Ya akhir baik pada yang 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 mula-mula. Apa yang mula-mulanya? Alam rahim, alam dunia. Kita putus duduk dalam kubur tak cerita apa alam. Dia panggil alam barzakh. Alam antara menjadikan benteng dunia dan juga akhirat. Namun sebenarnya alam barzakh itu merupakan alam akhirat yang pertama. Kalau alam di alam perut ibu panggil alam rahim, alam yang kedua ada panggil alam yakni dunia, dan masuk yang ketiga alam barzakh itu merupakan silibus yang kedua atau level yang kedua why because nabi sebut kalau better you all dalam kubur tu okey bangun pada mahsyar confirm okey awwalu ma yuhasabu indallah as-salah soalan yang mula-mula akan ditanya oleh Allah pada hari akhirat hari kiamat di padang mahsyar ialah solat Salat tak salat Dan soalan yang pertama juga Akan ditanya antaranya kita dalam kubur Yang mula-mula sekali Salat ke tidak Lepas tu kita lihat dalam sebuah Lagu nasyid dia kata apa tu Sepohon kayu daunnya rimbun Itu lagu lama tu Lagu Arkam dulu ni Taman saya dulu Kemudian Saujana ambil alih Dia cantik lagi bunyi muzik dia tu Lebat bunganya Serta buahnya Walaupun hidup seribu tahun Kalau tak sembahyang Apa gunanya Pernah dengar lagi kan Sepohon kayu Daunnya rimbun Lebat bunganya serta buahnya Walaupun hidup Seribu Seribu Seratus belum tentu 65 gaut nak mati dah belum cerita seratus Tukar je lah seribu tu banyak sangat Walaupun hidup seratus tahun Kalau tak sembayang Apa gunanya Walaupun hidup seratus tahun Kalau tak sembayang Apa gunanya Dipukul di palu sehari-hari Di mana? Alam Barzakh Barulah ia sedarkan diri Betul ke? Ada ayat Al-Hakumut <tuh> takasur Hatta zurtumul maqabir Kalla sawfa ta'lamun Summa kalla sawfa ta'lamun Kalla lau ta'lamun ilmal yaqin Latarawun al jahim Kan? Ujung pada dia Thumma latusalunna yawma izin anin na'im Kemudian kamu pasti, pasti kempasri mandatory Ditanya nikmat aku bagi hampa betul, -betul darah dekat dunia yang hampa buat Nikmat nyawa hamba hidup sampai 80 tahun apa hang buat? Nikmat hang kerja pakat ti orang lain gaji punya teruk punya susah pagi petang. Hang dengan rebo ada dengan bodyguard ada. Gaji sampai 15000 sebulan. Apa hang buat? Summa latusalunna yauma idzin anin. Naim. Siapa tanya? Siapa tanya? Siapa tanya mak cik belakang? Allah. Di mana mak cik? Wih kuat pula Di mana? Dalam kubur Maka ayat ni Sindiran kat kita Dengan kalimah mula benda Ya Kenapa tadi tak kuat? Kesumbat Kumbang dalam tu Oh kuat pula dah Okey eh يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ما ما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ستو هجوم Ayat sama. Wattaqullah. Satu ayat dia jarang bunyi ittaqullah dua kali. Wahai orang-orang yang beriman Takutlah kamu kepada Allah Maka Ulama-ulama bincang dia kata at-taqwal ula at-taubatu fi ma mada min adh-dhunubi. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Ada dua takwa. Takwa pada Allah wahai orang beriman, masuk dia dia kena banyak kelkelik muhasabah diri dia mimma mada daripada apa yang telah dilaluinya daripada dosa maksud dia ialah bertaubatlah dalam ayat dia tak tulis tapi ulama tafsir bincang taubat pertama ialah eh, maaf takwa yang pertama ialah at-taubatu fi mada min dhunub iaitu bertaubatlah daripada dosa-dosa yang lalu kenapa orang bincang benda ni Tuan-tuan perasan tak Berapa ramai orang kita tak semayang Berapa ramai orang kita wanita Isteri-isteri yang tak tutup aurat Pasal apa agak-agak Ayat ni Batu hadam ayat ke lah apa Kita ni jahat Meneruskan pembohongan Penipuan, kezaliman, penindasan Kita ni jahat Buat dosa kita ni tangguh-tangguhkan bertaubat, kita tangguh-tangguhkan ibadat. Pasal apa? Sebab kita duk rasa besok tu masih ada untuk kita. Itu sebabnya. Patut dalam ayat ni sebut man <tong> qaddamat Ma apakah yang telah kamu prepare something prepare for your tomorrow tomorrow or tomorrow Arab tahun 2060 tomorrow juga ya. Arab 2070 tomorrow juga ya. itu bahasa Arab wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kamu kepada Allah dengan apa? kalau kamu fikir besok kamu nak mati hari ini kamu kena bertaubat kepada Allah siap-siap itulah persediaan untuk kita bertemu hari Al-akhir ataupun akhirat. Allah suruh wal tanzur nafsum ma damat li ghadin. Apakah yang telah kamu prepare sedia untuk besok? Cek nak buat majlis. Kan ada planning. Plan merupakan preparation tuan, tuan cuci sekolah ni Nuri kahwin oh, atau ataupun oh sini hok hok Kelate ramah sini duk duk duk, -duk bate -ba kali ni nak no, kelik Kelate mana resep dia, dia plan kalau kelik besok jam jalan kita kelik malam ni ya. lepas kuliah malam ceramah kita kelik malam Kelate ah ha, nampak tak itu semua perancangan apa dia nak sampai besok kereta, minyak kereta, minyak hitam, enjin, tayar, itu panggil preparation. Maka Damat ke Kelantan. Apa kamu sediakan untuk nak balik Kelantan? Kita Allah tanya, takutlah Allah dengan bertaubat. Pasal apa? Sebab anytime anytime and on time Allah boleh ambil nyawa kita bila-bila masa. Tengok tiga hari lepas. Budak tekata lima. Dekat Ipoh. Naik motor. Ya? Seorang pegawai polis kanan. Langgar dia. Seret dia 6.7 meter. Mati setiap mata. Baru 17 years old. Dan polis kanan tu dah ditangkap. Merupakan seorang pegawai kanan jabatan Sajar Jenayah. IPK Negeri Kedah baru tukar 2 minggu tak selak saya tapi tu cerita dia dengan mahkamah tapi nak cerita yang mening meninggal tu baru 17 tahun satu hari masa saya jadi imam masjid daerah Kuala Selangor lama dah saya resign tahun 2006 8 tahun ada budak-budak sekolah ni dia geng geng nakal budak-budak lah. nakal Lalu dia pergi ambil motor dengan kawan depa tu dekat parking tu, depa naik daripada Kuala Selangor pergi Sungai Buloh. Sungai Buloh Jeram. Kemudian dia patah balik selekoh pasir tuntung tu depa laju. Satu budak ni tak lepas kena dia langgar tiang elektrik maka meninggal serta merta baru budak tingkatan 4 kebetulan pula dalam bahasanya takdirnya dia adalah qaryah saya Masa nak kebumikan pada jam 11 pagi tu, maka budak-budak terkaitan empat. Dan empat orang tu, empat budak hitam tu, seorang dah tak ada, tiga-tiga budak hitam. Dititah perintah oleh pengetua, sila duduk depan saya. Saya minta mana budak-budak yang kes terlibat tu, panggil duduk depan saya. Semua pakai semata hitam, sebab dia panas. Duduk satu, dua, tiga. Waktu itu saya baca saya menggunakan talqin yang diterbitkan oleh pihak Jakim. Baca tapi saya tak baca dah. Sebab apa? Dalam ni emosi. Mulut ni geram dekat macam nak penampak dalam rubung aja kali Biar Bila nombor dua, nombor tiga pula dalam rubung tu terus. Tengok muka dia tapi muka dia memang muka teriak sebab dia pakai mata hitam. Saya ubah tak kutubah saya baca sendiri. Sedara Sedara Saya ulang, itu cerita lain Sedara Macam pernah dengar pula kan Tarik balik, tarik balik Susah kita ni Kita, sikit-sikit ada orang dah Apa kan koyok, Cepat nak koyok ini. Betul itu kan, sedara Sedara-sedara Anak-anak yang saya kasih sekalian Ramai pelajar-pelajar sekolah tu. Saudara kita telah pergi meninggalkan kita buat selama-lamanya. Asbab dan punca yang daripada kita bertiga. Oh, dua-dua ginda. Pergi meninggalkan ibu dan ayah saudara mara yang dia sayangi, dia dicintai akibat kita. Sebabkan kita. Apalah Persediaan saudara kita ini di, di, dalam kubur ini oh, Waktu itu semua orang diam Tak ada siapa berani bercakap Menangis tiga orang ni Teresak-esak Sekarang ni dah pada pandai kerja hebat dah. Lepas peristiwa tu mereka berubah Saya guna kesempatan Talkin ni Kalau imam nak baca kat Jangan lurih bendui sangat Wahai, wahai, duk macam begitu. Hidung tinggi tapi sengau. Wahai si fulan binti fulana. Hmm. Apabila ditanya, jawablah. Kan. Tengok situasi juna. Gunakan kesempatan berdakwah. Saudara-saudara dari seri sekalian, Lihatlah anak muda ini baru 16 tahun tingkatan 4 sekolah menengah sekian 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 masih muda lagi tapi dia sudah pergi bertemu dengan Allah. Wahai orang-orang tua, ada orang tua mai. Jangan sangka engkau tak mati langsung. Senyap terus orang tua-tua semua. Orang tua-tua ni kurang hajar agak kadang-kadang. Duduk hujung ni apa celaka ni. Bagus imam ni. Dia Wahai si tua, semua senyap. Tolong berhenti merokok, itu saya. Haram merokok di tempat perkuburan. Haram, bukan makruh. Yang saya pernah marah seorang tua, memang saya tidak ada adab waktu itu. Dia seokok ketika nak kebumikan. Isteri dia kan dia. Dia kata, kalau saya kata dekat Pak Long ni bodoh, Pak Long marah kan saya imam tapi memang Pak Long imam bodoh pun dia, dia tak kata apa sebab kita cakap ikhlas saya cakap ikhlas walaupun kalimah saya kasar Nabi sendiri tengah duduk khutbah ni ni hampa baca tak hadis hadis tu tinggi sangat mu itu bukan makna hadis tu. Itu cerita lain hak bawah tu. Matan ni bunyi macam ni. Idza dakhala ahadukumul masjid fa la yajlis hatta yusalli rak'atain. Apabila kamu masuk masjid jangan duduk sebelum kau orang solat dulu dua rakaat. Jangan tidak ada adab dalam masjid. Itu maksud dia. Nabi tengah khutbah Tiba-tiba sahabat masuk duduk terus cup. Ketubah jumaat ni. Nabi berhenti ketubah. Sedara. Saya ulang, sedara. Bangun. Asallaita rak'atain. Dah sembahyang rakaat belum? Belum. Keluarlah hadis itu Hadis Bukhari, Muslim kan? Ada atas-atas kali. Buat sana nampaklah. Tapi tinggi sangat. Orang masuk masjid jarang gitu. Lagi letak di bawah ni biar dia baca. Kan? Contoh. Maka Nabi tegur sahabat. Itu cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ringkaskan apa kita nak masuk sini ialah iaitu apakah bekalan kita yang sebenar untuk kita bertemu dengan Allah pada besok hari? Tajuk kita ni persediaan untuk akhirat belah nak. Saya mailah nak banyak-banyak. Fikir sendirilah, ya. itu pun nak kena bagi tahu. Senang aja persediaan untuk pergi akhirat apa dia? Tobatlah, selesai masalah. Al a'malu bil khawatim. Innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amalan kita semua masa mana dikira? Masa pengakhiran umur kita oh berat ni ustaz kenapa? habis kami semayang hari ini belum tentu? belum tentu ustaz hadis ni berat ustaz berat siapa? makna kalau kita semayang lima waktu sehari semalam pun belum tentu akhirat kita macam ni yes dan Nabi pernah bersabda syurganya aku bukan kerana amalanku tapi kerana rahmat Allah Batu orang semayang jangan sombong dengan orang yang tak semayang. Ajak dia balik elok. Orang menutup aurat jangan sombong dengan orang yang tak tutup aurat. Seru dia pergi baik. Kadang-kadang dia tutup aurat hanya sehari saja. Dan dia bertobat pada malam hari. Besok dia mati. Khusnul khawatim. Very simple. Sebab rahmat kita ni Tuhan Nabi kata ada seratus Satu saja kita turun di bumi Dan dikongsi dengan binatang Disebut dalam hadis Rahmat Allah ada Mi'atul Rahmah 99 Masih ada di awang-awangan Si Allah Satu saja Allah bagi kita berkongsi dengan binatang Dan dalam hadis disebut Seekor kuda mengangkat kakinya Agar tidak memijak anaknya Kenapa? Rahmat. Bayangkan berapa bilion manusia, berapa trilion binatang, satu kongsi. Lepas tu, Nabi kata gini mudah. Setiap masa awak nampak besok adalah hari terakhir. Maka jadikanlah hari ini adalah hari Yaum Husni Al-Khawatim. Hari cantiknya pengakhiran hidup kita. Apa persediaan kita untuk akhirat untuk besok tidak lain tidak bukan ialah fahamlah bahwasanya bertaubatlah kepada Allah dengan ayat tadi. Kemudian ulama kata wasania taqwa nombor dua tu iaitu wattaqullaha inna Allah kabiru bima ta'malun. Ta Takutlah pun kepada Allah kerana Allah Maha mengetahui dengan cara mendalam akan apa kamu lakukan takutlah Allah ulama kata apa asaniya itqaul maasi fil mustaqbal taqwa nomor dua pada ayat suratul hash ayat 18 ialah iaitu kamu kena takuti maksiat jangan buat maksiat pada besok hari al mustaqbal future Al-Mustaqbal Tomorrow Besok Takut ada dua ayat ni Pertama Orang beriman Takutlah pada Allah Apa dia? Bertaubat Yang kedua Wattakullah lagi Buat apa? Takutilah kamu akan maksiat pada masa akan datang Maka Allah sebut dalam Quran Allah maha mendalam pengetahuannya Jangan siapa-siapa tipu Allah dia akan jawab ke kebun I'm sorry my God Because I have more I have no more time Gitu lebih kot Untuk prepare something for my tomorrow Tak ada Allah akan ungkit Nabi Sulaiman lagi sibuk Allah akan ungkit Nabi Yusuf sibuk Menteri Kewangan Nabi Sulaiman sibuk Dia raja Layan binatang Layan orang Layan ratu Tapi dia boleh mengucap Dia boleh buat hebat dengan agama Yang mana Allah sebut pokok -pok ni Nabi, Nabi Rasul ni ialah An aqimuddin wala tatafarraku fi Kerja para Nabi Nuh Nabi Ibrahim Dan Nabi Muhammad Nabi-Nabi yang lain ialah Iqamatuddin tegakkan agama jangan berpecah belah pada perkara agama. Ada azan ke? Bunyi macam wisel retapi lalu. Ada azan ke? Ada azan, silakan. InsyaAllah allah uh, boleh tunggu lagi ke? Tanya lah masya-Allah. Batang kali ini tak ada orang ramai rupanya.

Yang pertama ataupun persediaan permulaan kita Ayat-ayat yang disebutkan tadi ialah uh, Tentang takwa itu bermaksud pada ulama' membincangkan tentang Taubat yang lepas dan juga takwa yang kedua iaitu Besok jangan buat dosa dan maksiat yang ni kena bincang panjang sebenarnya sebab apabila konsert yang berlaku di stadium nasional bukit jalil yang telah merosakkan padang bola tersebut netizen netizen bila ada ulama tegur Netizen saya harap bukan netizen bangsa Melayu kok tapi wallah alam mereka boleh memaki hamun para ulama khususnya mufti wilayah persekutuan contoh dia bila dia tegur solat jamak qasar takhir dan takdim untuk tengok konsert adalah tidak sah kena semayang semula lalu ada orang berani bercakap dalam facebook dia kata musti tu dia ingat dia Tuhan ke nak sah dan tak sahkan salat orang dan kita budak cari ada sahabat-sahabat networking duk cari tak jumpa lagi budak tu Kalau lahir budak ni Melayu Rosak anak-anak muda pada hari ni Saya tak heran lah kalau orang kata saya cakap kasar Kalau dia Melayu Dia tak tak, seharusnya seharus mengaku dia bangsa Melayu lah Orang Melayu ni menulis dan bercakap beradab Tama-tama membisikkan tentang isu hukum akam Kalau dia cakap macam tu Bermakna Nabi Muhammad Tak perlu diutus oleh Allah Yang buat hukum ni Nabi Atas syariat dia sendiri Termasuk Orang Melayu yang bela anjing Apa tu? Hash Hashki Hashki anjing yang jinak macam kucing tu dia kata anjing ni kan binatang juga macam kucing kenapa kita tidak boleh bermanja dengan dia tengok bahayanya manusia yang tidak ada ilmu perkara yang kedua apa yang saya sebut sini ialah apakah persediaan kita untuk akhirat lain daripada taubat Taubat ada dua tadi. Taubat dosa tu takwa. Taubat tak nak buat maksiat besok. Besar tu takwa, pecah dua taubat pertama. Dia at-taubatu min zunubi fi ma madha. Takwa yang kedua ialah dia tidak berani buat maksiat pada besok hari Nomor dua Ialah ilmu Nomor dua ialah ilmu Nabi Muhammad SAW Pernah menyebut dalam sebuah hadis sahih Tuan-tuan pun semua dengar hadis ni Pi mana-mana pun hadis ni mesti ada dengar Apa dia? Maa yuridillahu khairan yufaqihhu fiddin ibu ibu dengar bagi tahu anak-anak gadis kita sesiapa yang Allah nakkan seseorang hambanya itu khairan kebaikan dunia dan akhirat bila khairan tu atas nama sebutan sabdaan nabi dan juga Allah khairan maksud dia kebaikan dunia dan akhirat Allah akan pastikan dia faham agama ad-din inda Allah al-Islam bukan matematik bukan sains bukan biologi itu cawangan daripada ilmu-ilmu Allah tapi nak bagi tahu ilmu yang disabitkan dalam hadis ialah kalau Allah nakkan orang itu kebaikan dunia akhirat yufaqih hufiddin ha tu ada dua sepatutnya yufaqihuhu fiddin tapi nak cerita baris mati ni pasti Allah akan bagi dia hidayat agama wherever you go Siapa sekalipun kita ke mana saja kita pergi agama adalah nombor satu Once upon a time Nabi sembang dengan sahabat Ala ukhbirukum bi ra'sil amr wa 'amudihi wa zirwatu sinamih wa istaghstara Nak tak aku khabarkan kepada kalian Kepala bagi segala urusan hidup... Tiang bagi segala urusan hidup... Dan kemuncak kejayaan bagi segala urusan hidup... Sahabat kata kami nak bala ya Rasulullah... Nabi jawab apa? Rasul Amri... Al-Islam... Kepala bagi segala tindak tanduk kerja itu mesti refer... Back to agama... Hatta nak makan pun, nak minum pun, nak tidur pun semua mesti ada agama. Islam ajak apa dia? Bismillah. Nak makan biyamik. Nak makan kanan haram kiri. Saya ulang balik, haram kiri. Saya tak kata makruh, puas hati sikit. Sebab bangsa Melayu ni sebut makruh dibuat juga. Sebab buat tak berdosa, tinggal dapat pahala. Dia tak tinggal untuk dapat pahala. Dia pergi buat juga makruh ni. Tapi kiri Nabi sebut, seorang sahabat lumpuh tangan dia kerana dia engkar pada zaman Nabi tegur dia. Dia makan dengan tangan kiri. Nabi kata, Kul bi la astati'a. Kul bi la astati'a. Kul bi yaminik la astati'. Ya wahai sahabat, makan dengan kanan. Aku tak mampu sebab kecil-kecil makan kiri dah. Makan kanan. Tak lepi, tak best. Makan kanan. Esok Allah lumpuhkan tangan-tangannya. Tuan-tuan bayangkan siapa berani buat makan kiri dengan sengaja. Pendeta Yahudi Goldziher 1946 48 44 dia buat kajian dia pakai gunakan fork and spoon ataupun pisau dan juga gerpu dia nama western food dia buat chicken chop apa menatang chop begitu chip chop chip apa bukan chip chop lamb chop potong nghe okay? because kita ni right hand ambil gerpu tikam gigak tangan manakah yang akan menyuapkan makanan kiri ampotas betul bohong akulah confirm kiri dan saya faham tak boleh kita kena fight Nabi daripada dia -badi. Khaliful Yahud wal Majus Kamu wajib berkhilaf dengan cara makan hidup orang-orang Yahudi, Nasrani dan Majusi Orang Majusi, orang Yahudi, Nasrani Mereka guna kiri untuk makan Kamu Kul biyamini dengan kanan Pasal apa? Almu Kecuali lah Tangan kanan tu lumpuh Itu lain cerita Tak payah lebih buruk lah Sampai peringkat macam tu Ilmu Sesiapa yang Allah nakkan dia baik Dunia akhirat ibu-ibu Bagi paham agama Selain bertaubat taqwa taubat, ilmu merupakan our preparation awal ni ni dunia persediaan kita untuk besok kak memang mak kita mati umur 80 tahun tapi kakak baru 45 tahun belum tak tentu lagi nak mati 80 tahun because we are hamba Allah anytime kita berlagak sombong kurang hajar dengan orang berlagak dengan jawatan dan kuasa yang kita ada zalim orang pasal kita rasa besok masih hidup tapi husnul khawatim dia tak berita besok ke hari ini innamal a'malu bil khawatim amalan yang dinilai oleh Allah masa pengakhiran dia macam mana tengok oleh Dr. Sabri pensyarah kanan Universiti Sains Islam Malaysia Hari Ahad kuliah subuh Dengan ya, kuliah subuh live Amba ni Waktu tiga hari ni tak apa sihat Minum air Lepas tu dengar suara tengkorak <tong> Real dengar Tuan-tuan video dia tak diminta Delete oleh kaum kabak dia Sebab apa? Orang tengok satu dunia doang, Ya Allah khusun khatimah Khusun khatimah dan saya pun tidak ada alaqah apa dengan melengkang guru pada anak saya. Fake fatwa. Saya pun keluar air mata. Ya Allah. Macam mana pula aku mati nanti. Wallahi. Ya Allah. seronok dah terseberi mati tengah kuliah. Macam mana lah kami penceramah dah 30 tahun dah ceramah ni. Na'udzubillah Contoh kena fikir macam tu lah Ustaz pada Maktab Mahmud di Kedah Baca kutubah Jumaat di Masjid Al-Bukhari di Derga Dia ada attack jantung Kutubah Jumaat ni Alhamdulillah Marilah kita bersama-sama meletakkan Islam dalam kehidupan kita yang paling tinggi dan segala urusan hidup kita. Deden, denah. Eh, poom jatuh. Allah, saya kenal dia. Tuhan tunjuk pada mata kita. Khusnul khatimah. Tentu kena cerita macam itulah. Semayang tak banyak mana pun. Tapi bila dia bertaubat tahun tu dia kerja mari masjid. Orang macam ni selalunya cepat dapat unsur khatimah daripada kita jenis yang rajin semayang tapi tak nak mai masjid. Dia turun-turun bukit, kan bukit tu. Oh, hmm, break putih. Mereta pam, ninggal dia. Dia kata apa Allah? Baru jemaah insya sekali ni kita Tu nilai mati Sebab tu kita ni Kak Bodoh anak dalam SPM Tak boleh Eh beruk mak ia dalam hutan pun tak boleh SPM lah Boleh makan Ini eh, bukan main stres Kenapa Why Why You dapat B semua tak dapat A eh? Ada seorang cikgu di Selangor ni macam tu anak dia dapat UPSR 1A 4B nak skor 5A kan 1A 4B dia macam tak boleh nak terima you ni macam mana you belajar tengok abang kakak kamu tu belajar macam mana cikgu budak dapat 1A 4B lah dia akan bela cikgu akan datang percayalah cakap saya manakala anak-anak cikgu yang dapat 5A eh, semua tu belum tentu akan jaga cikgu. Maksud saya ialah jangan putus harap yang penting anak tu ada agama. Kalau dah mengaji tinggi kerja jawatan besar-besar, full mak dia, markah dia sikit kurang. Bila kita mak kita berak dalam pampers belum tentu anak cerdik dia akan buka pampers mak kita anak yang bodoh adik yang adik beradik kita yang bodoh ni akan tolong experience telah membuktikan pada saya jangan biadab mak ayah jangan biadab dengan anak-anak kadang-kadang anak cerdik bila kahwin nak balik rumah pun payah. Dia kahwin sama kering dengan dia. Kena anak perempuan menantu kaya pula. Nak balik kampung batang kali. Apa batang dia nak sebut ni? Berapa kali batang sini kata dia. Di sana pun batang juga. Batang berjuntai. Lagi lucu. Batang kerja dia. Tak nak lah. Batang-batang kata dia. Datang balik. Tapi yang bodoh ni lah. Yang sebuah Yang berlaku sebuah negeri ada empat anak satu dua cerdik engineering doktor accountant nombor tiga ni mengaji SPM pun duduk rumah ayah kata apa lepas kebun dusun singgah kedai makan mengopi mengetih wak bahasa bahasa kita orang Jawa ni wak lah kata bang man banyak nampak durian nampak macam dah elok cantik tu adalah tu pun monyet beruk duduk kacau kata dia petai ada belakang peta cik cantik man. Alhamdulillah lah dia dia. Anak-anak kau tak balik? Hmm. Sibuk ada orang. Yang ada pun adalah beruk seko kat rumah tu. Rupanya oh beruk tu ingat ke beruk betul? Dia panggil anak dia beruk. Dia boleh buat lawak. Tapi memang orang kampung macam tu. Belah-belah utara ada yang sembang ni tu. Ada menatang haram jadah tu. Ada teko kat rumah. Menatang haram jadah. Sebab mengaji bodoh. Tapi anak beruk ni lah surau kadang siak kadang bilal kadang imam zuhur sebab imam tu ambil elon marib je zuhur dia ambil tapi tak datang tu mangkuk punya imam hmm, ada ke imam PM macam tu dia maghrib demai lohok asak haram tak ada lele siak budak-budak nak beruk tadi tu jadi jadi bilal jadi imam dia pergi mana-mana pun dia tukang bang pun dia bawa apa mana pun yang agama ni dia Tuhan anak beruk tadi ni. Siapa bapa beruk tu? Ayah dia. Masa dia meninggal jatuh jatuh motor cerita orang lah betul tak betul ni. Jatuh motor dia pergi cari bapa beruk tak bapa beruk tu ayah dia. Mati orang tua tu. Dia lah puasa telegram cerita lama tak ada whatsapp lagi. Assalamualaikum bang kak adik balik ayah dah tidak ada. Tanam baru balik. Ni anak beruk tadi ni lah kamu kata apa? hang pun Meh, eh, beruk pun beruk lah Pasal apa kak? Awal persediaan ialah Mesti ada ilmu agama Tonton tuan sudut megah lah Anak dapat 8A Dapat 4 4.0 plat Tak layak lah Tiba-tiba dia tak ada agama. Tuan-tuan, ibu-ibu kena menangis ibu-ibu. Ibu-ibu, anak ibu-ibu cerdik cakap orang putih. Bukan berabuk cakap orang putih. Orang putih dengar apa tu golek-golek dengar. Oh, cu -cu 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 Macam filem orang putih perang. Alright, korek, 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 korek. Itu saja. Oh no, oh my god. Dah sebut Allah, OMG. buah menerajang, boleh tahu. OMG, budak-budak cakap kat batang kali ni. Oh, oh my god balik handphone kat muka dia bilang, hilang sebelah tuan-tuan tiba-tiba tuan-tuan tak ada agama malang bagi kita orang yang hidup atas muka bumi ni tak ada agama walaupun hidup seribu tahun kalau tak sembahyang apa gunanya Ampa perhati tengok anak apa yang pandai I don't want to swear dengan nama Allah But our experience Kenalan-kenalan yang mengadu dekat kami ni Kami dah 30 tahun dah berceramah 12 tahun orang tak kenal 18 tahun orang kenal dengan TV Orang mengadu macam mana, macam mana, macam mana. Macam mana apa? Silap aku ah. Sampai anak cakap Melayu pun er er bunyi macam anjing pada. Er, Ush, budak ni apa ni? Akan. Oh, uh, ustaz, uh, saya bukan apa-apa. Wah. Nu, semua anak mengaji kat sana tak main dalam Malaysia ni kurap macam Malaysia dia kata duit banyak mayang ayah pula baru hijrah umur dekat 60 tahun ok fine Alhamdulillah Husnul Khawatim anak waktu tu dia menangis confirm dia menangis Orang perempuan di belakang tu, time muda je. Hampir duk belagak, rambut perang-perang dah umur 70 tahun. Dah menopos 60 kali dah. Muka gini. Macam bawang hitam lautan. tu no, macam anjing laut. Tuan-tuan. Siapa nak kenal dah. Waktu tu barulah. Cari kain tudung nak tutup. Nak baru pakai stokin. Masa nak darah. Lalu saya sampai ke, lubang kencing tu. No. Saya bukan nak kata siapa. Alhamdulillah lah dia bertawabat dah. Tapi anak-anak saya bertemu dengan orang korporat inilah nak didik orang korporat ni bukan benda yang mudah ilmu ni kena bijaksana al ilmu bil hikmah daripada isteri yang free hair lepas kita sembang lepas kita berkuliah lepas kita itu ini ada temu janji bla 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 maka orang korporat kata Ustaz, thank you so much because my wife changed their life. Dia ubah hidup dia. You macam family I. Kita bukan bangga dia tapi Dia berita seronok kan? Dan dia pun tak berani keluar rumah tanpa izin I sekarang. Memanglah dah tua dah 70 tahun. Kalau dia keluar pun tak apa suka dia. Dia pun mikir juga. Tumailah kuliah kaum ibu. Baca Yasin. Baca lah tak apa lah Kak Kak tahu kak Popok ni dia baca Quran Gagak-gagak Dia menangis Dia menangis Wadu waduh, waduh. tu Dua jam Tapi ustaz dia pun Kenapa lah Ya Allah kau pilihkan aku bertemu orang tua ni Nampak Guru Quran ni pula kadang-kadang Dibaginya pendapatan Mengajak sebulan Seminggu 4 kali Lima kali Satu hak cuti 100 dapat Bayangkan seminggu sekali pun saya bukan Seratus Dua ratus Dua puluh Lima puluh Lima puluh minggu Berapa? Dua ratus ya Berarti dia bagi ekstra duit minyak Dua puluh Saya kata Ya Allah Hang dah lah bodoh Quran tak pandai Panggil pula orang baik hebat Yalah orang jenis ada nama Bagilah dua ribu kat kawan tu oh. Relax je start macam Alip Ba Ta Sa Dua ribu Tak payah In Baca minta tak lepas aku mengajar ada kori Tuan-tuan kadang-kadang orang kita ni Kadang-kadang lah kita bab agama ni kan Tuhan bagi kebaikan kat dia Tapi Masyarakat tak berubah nak baik dengan dia Masyarakat kedekut Berapa ramai imam-imam kita kerja 2 tahun berhenti Sebab apa? Gaji rendah Bukan salah jabatan Salah kita makmum kedekut Gaji seribu Jadi imam tak layak sebenarnya tapi jabatan hanya mampu macam tu. Kita lah fikir balik. Kalau orang koprak ni ada 10 orang, bagi seorang 100, dah banyak dah dapat. Saya bercakap, saya jadi imam daerah Kuala Selangor. Gaji saya RM17 sehari. Apa faham dah dengar lelok? Sebab kontrak dah tulis dah RM16.90. Cuti tak dapat. Tapi kerja jalan. Majik tengok dah, majik pulu pun nak bagi. Bayangkan 27 belah ringgit kali 30 hari. Boleh tak sampai nak pun. Boleh tahan gak gak? Ke, ke? Baca kelas. Ha. Suruh hazan. Allah. Situ saja sepatutnya 500 dah. Sepatutnya. Hu akbar Allah akbar 2000 Jadi imam Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman rahim Sepatutnya 3000 Tapi 900 je sebulan Ustaz, lillah kepala otak hang. Oh, time aku lillah. Time hang? Tuan-tuan. Alhamdulillah. Pegawai takbir agama. Saya tak salahkan jabatan. Sebab saya tahu dah itu rezeki dapat. Pegawai takbir agama saya sekarang ni timbalan mufti wilayah sekutuan. Ustaz Jamili Adenan. Dialah cari korporat. Ada orang korporat tu namanya Abang Haris bin Osman sepupu kepada Datuk Seri Abu Hassan Omar bekas Menteri Besar Selangor dia bagi cek dekat saya RM7,000 bagi 12 dan duit itu dimasuk ke tabung kebajikan pejabat agama setiap bulan saya dapat taman 600 hingga 700 ikut saya punya permintaan sekali pada Menteri Raya jadi 600, 600, 1200 okey lah ya saya cakap Lepas tu ilmu ni, guru ni, mahal harga dia. Jangan jadi seorang lelaki, mari cabar hina saya dekat sekolah rendah agama. Asam Jawa. Saya rotan anak dia, patah pemaris tu kayu tu. Pemaris tu bukan kenal sangat dia pun, kena sikit je. Tapi kena dinding. Sebab saya duduk ceramah, kuliah, dia duduk gelak-gelak. Dia main-main. Saya ambil pemaris. Pam terkena masa tu dewan tu ada jaring empat segi tu kemudian simen separuh kena patah ayah demai serang saya besok kata guru besar ustaz jangan cakap banyak lah. dengar aja dia kata apa saya ingat lagi dan dia meninggal dah ghafurullah dia sesikit pun tak dendam dengan dia kalau ustaz mengaji tinggi ustaz takkan duduk mengajar budak-budak macam ni fuh tu bahasa saya kalau saya lupa saya minta maaf itulah bahasa Allah Maha mengetahui tapi tak ada dendam sebab tak boleh Sabar aja. Kalau ustaz mengaji tinggi itu Ustaz akan pergi ke masjid besar itu oh. Satu hari anak dia kahwin Aku jadi imam besar Dia kata macam pernah tengok dia. Ya dulu kat sekolah Aksam Jawa Sekarang saya dah mengaji tinggi dah Dan masa dia meninggal perutnya Busung besar kan sa. Allahu warhamhu wa afa wa Moga Allah berikan kebaikan dalam kubur dia. Tak boleh sentuh anak. Biadab mak bapak ialah bila serang guru yang denda rotan anak dia sebab guru merupakan khazanatul ulum. Merupakan stor simpanan ilmu. saya pergi maki guru tu barakah tuan tarik balik. Ingat saya hadapi ramai pajak macam itu yang mak bapak serang guru-guru Termasuk dengan saya dalam bahasa kasar orang kata saya kok tak jadi orang melainkan mak ayah mesti pergi melutut depan guru itu minta maaf sebab guru itu termasuk terpaksa masuk keluar, masuk, keluar mahkamah walaupun dia menang penghujung dia Ilmu Kalau guru kita ratan anak saya Jadilah macam saya Guru siplin beritahu Saya ratan anak ustaz Waktu itu saya wadipi biji sekolah Minta maaf tuan Saya ada ratan anak anak tuan Pasal apa? Sekian, sekian, sekian Oh Tak apalah sebab apa Anak saya takkan berani cerita kat saya Yang cikgu ratan saya Dia tahu apa akibat dia Why? Because my grandmother Guru oh, perutan saya Saya tidak berani mengeluarkan Saya berpura-pura gembira Sedangkan jiwaku sakit kena perutan guru oh, Kena tampak dengan cikgu Abu Khasim Kau ingat nama dia sekarang ni? Allah firlahu warhamu wa wa'afu'anuh Ni Dia bagi back hand Pyong Aku dah geng-geng nakal semua duduk Kalau kursi 40 Aku duduk kursi 39 piong pam prak kena cermin aku. rasa tak koyak telinga dia buat. Tak penuh sedikit pun aku rasa dendam guru. Sebab apa? Nenek saya guru yang paling garang dalam dunia. Apa nenek saya tak buat kat telinga saya, tentu ada adik, adik. Wallahi apa nenek saya tak buat kat telinga saya ni? Kata lebih macam aibkan nenek. Apa nenek saya tak buat kat belakang saya? Apa ni saya buat ke anak betis saya? Tapi saya tak pun, tak berani lawan sebab because nenek is my teacher. Tuan-tuan kita guru denda nak atas kerusi satu subjek. Oh masa mana cikgu yang bagi nak saya berdiri tu? Huh. Sangkut dia kat bukit Perza tu. Minta maaf cakap. Tuan-tuan, Persediaan yang kedua, selain daripada persoalan tentang taubat ilmu, ilmu itu mesti ada guru yang mursyid, yang mengajar kita, imam syafi'i, nak telan air liuh pun takut depan syekh wakil. Ni, bunyi. Nak sel, imam malik, nak selok kita daripada guru. Tak apa ni. buka ni kita buka kita dengan gelas Imam Malik dah nak buka kitab helayan tu tak pelan tak. baca kita cikgu duk mengajar lagi cikgu tak ada adab guru minum tak apa jangan nak anak murid minum depan cikgu melainkan dengan izin minum boleh tahan kira pergi makan cikadis tu lagi orang ajar lambung tu <coughs> Allahuakbar kak anak kita kak takkan jadi orang kalau kita kurang hajar dengan setor ilmu yang seterusnya persediaan kita pada pukul 9 sampai kau apa ni mana pukul 6 tadi balik dah <coughs> Dia buka-buka dia cabut balik tadi. Panjang ni orang tuan cakap tadi. Baik aku belah dulu tadi. Ha. Yang ketiga apa dia? Persediaan kita yang ketiga ialah carilah sahabat yang baik. Carilah kawan-kawan kita yang baik. Yang ilmu tadi kalau nak mantap ilmu, carilah kawan-kawan yang berilmu. Saya minat dalam dunia saham. Labu saham syariah, bursa saham Kuala Lumpur. Saya tidak akan kawan dan akrab dengan orang-orang yang tidak tahu tentang ilmu saham. Saya cari guru-guru mursyid saya. Untuk mengajar saya tentang apa itu saham, apa itu kripto, digital, digital. Apa itu IPO? Apa itu Bitcoin, Litecoin, Ethereum, XRP yang hari ini mencanak untung dia naik. Sebulan boleh ambil 25% keuntungan daripada kripto digital. Tapi saya kena cari guru, kawanlah dengan guru itu dan jadikanlah guru itu kawan kita. Apa maksud dia? Kalau tuan-tuan sendiri pun Nabi sebut Al-mar'u ala dini khalili Dek-dek Dengar Al-mar'u ala dini khalili Seseorang itu Beradanya ia di atas agama sahabat dia InsyaAllah Saya di Pakistan dulu pun Sebenarnya saya SPM saya tak upah elok Saya dapat pangkat tiga Saya tak malu cakap lah Kalau tuan kata bodoh pun bodoh lah Tapi di Pakistan Saya dapat memtas Grade A plus Saya kalah dengan Ishak Syahid Orang Pakistan Dia hafal Dengan kulit-kulit kitab dah hafal Aku ni ngapai mana aku ingat saya kalah dengan dia 6 poin, 6 mata. Masa bahasa Arab saya nombor 1. Pasal apa? Bukan pasal saya cerdik sangat. Karena saya berkawan dengan kawan-kawan yang cukup cerdik. Betul sabda Nabi. Nak tengok bagaimana your way of life, you tengok siapa you punya friends. Kalau adik-adik kawan dengan kawan yang merokok, tak usah dah bohong. Lambat laun adik-adik akan hisap rokok dan paling teruk. Saya tengok siri depan mata saya, budak tingkatan dua. Saya rasa macam nak turun kereta nak petampaknya budak ni. Perangai cikgu Pakistan tu ada lagi, nak tampak orang ni kerja dia. Hisap rokok. Budak kecil ya, kemetak budak tu. Macam kau tu, kurih berjijau tu. Bukan kau, macam kau. Di set whip. Depan kertas kita gelap. Kita duk hantar anak. Anak dah keluar dah. Dia ingat. Tak ada orang kot. Dia sok Saya kata, Ya Allah. Saya pun nak ambil gambar tu tak sempat. Kalau saya dapat dia. Saya mesti bagi tahu dekat cikgu dia supaya wajib ambil tindakan kat budak sokok nombor motor ada sponsor dia store dia dekat motor sekian-sekian dia naik motor tayar kuning kereta tayar kuning aku ingat lagi basikal ada tayar kuning semuanya ha jenis basikal tak macam basikal aku tengok macam sarkis pun ada juga pelantar pun tak ada guard pun tak ada dia kosong semua jenis tayar tayar buah batang buah handle jalan sendiri sokak pasal apa? kawan kalau ada adik, adik tak payah baju hijau, baju purple, baju hijau ada orang tu. Apa lagi ni, ni baju hitam ni. Apa lagi, ni baju hijau. Hijau belaka malam ni. Hijau, hijau lagi. Ha, hitam lah. Eh, itu orang tua rupanya. Ha, kan? Ah tu, tak kira lah. Pasal apa? Kawan. Bahkan dalam hadis sebut, kawan menjadi pensyafaat bila kita bertemu Allah. Allah. Ya Rab, ya. Mana kawan saya yang pergi masjid batang kali itu? Ha. Dia tu lambat sikit. Wahai Tuhan, boleh tak cepatkan urusan mahkamah dia? Saya nak masuk syurga dengan dia syafaat. Pasal kawan kadang-kadang dalam Quran sebut Yauma ya'udza zalimu. Orang zalim diri dia dia akan gigit jari. Pasal apa? Wahai Tuhan, menyesal aku jadikan si fulan tu kawan aku. Dalam Quran sebut. Ibu-ibu, nasihat isteri eh, suami kita. Kalau jenis balik pejabat pergi mancing selalu. Masjid pun tak nampak rupa Jumpa imam kat merkit Tak tegur Sebab tak kenal imam tu Abang-abang Kalau abang-abang kata memancing itu hobi Bukan tetap malam Seminggu sekali ya Abang-abang kalau abang-abang tuan-tuan kata Main futsal tu adalah hobi Seminggu dua kali ya Weekend Tapi kalau abang-abang Wahai kakak-kakak Tersedara tiap-tiap malam main futsal itu bukan hobi tu itu namanya hoi babi <tuh> sampai rumah tangga berselerak kena duduk layan hobi dia minta maaf dengan izin kasar bahasa kerana main bola malam-malam lah bergaduh suami isteri kerana mancing malam-malam lah bergaduh suami isteri dia buat pula kontes challenge siapa dapat ikan besar dia akan dapat hadiah tak seorang satu ringgit Dia tak tahu dia buat balik menang tu adalah judi Main badminton Kutip seorang satu ringgit Sepuluh orang main Double ke whatever lebih kurang Siapa menang dia belanja. Siapa menang Yang kalah kena belanja Dia tak nampak itu adalah syarat-syarat judi Kita nampak tak? Ini contoh Saya so, nak beritahu sahabat-sahabat sekalian Perkara ketiga Carilah sahabat-sahabat yang baik. Bila mati nanti, jadilah macam abang boce. Tahu abang boce? Salah satu raja lawak yang berjaya, yang hebat, yang boleh mari masjid tanpa cas harga yang tinggi kerana masjid. Atu kumpulan zero itu pun sama juga. Syuk. Seorang lagi syuk ni ada sikitlah isu-isu rumah tangga. Atu zero Saya kata padan dia orang ni berjaya Panggil dia berapa bayaran Tak apa Ustaz Ikut masjid berapa Dua ribu boleh ah, Tak apa Ustaz Dua ribu tak apa Tadi ada orang yang tak boleh langsung Sebab tu Abang Boci Tuhan tunjuk kat kita Saya semayang asa Dekat tangga luar masjid Semayang asa eh Bukan semayang jenazah Lepas tu balas sungkawa dia tengok terbit seorang, seorang ibu kau miskin mari kubur besok jaga dia. kenapa? Inilah yang sara anak saya mengaji abang bocilah, lah seorang-seorang mai. Walaupun keluarga dia lepas dia meninggal ada masalah dengan isteri dia. Mata tu nangis tak? Ya Allah. Ada tak kalau aku mati nanti orang akan ramai sampai tangga masjid semua artis semua ramai ahli ulama baik orang politik pun pakat datang belaka semayang apa kaitan dia Allah pasal apa kawan kita tidak ada gap antara kita dengan artis tengok Yus Jambu kan bila dia meninggal crowd Kenapa? Duit dia menang apa? Dia bantu buat madrasah. Tapi dia tak pernah cerita ke orang. Tapi Allah tunjukkan masa dia mati. Tentang perasaan tak? Orang biasa mati dan orang yang awam mati. Awam. Tapi ramai orang datang. Cuba korek rahsia dia. Yang tu dengan nama Allah saya cukup takut lah. Saat saya mati orang kalau kubur haram tak datang teko pun. Mati dah. Ha, Okey. Alhamdulillah mati dah. Alhamdulillah. Wajar betul. Tu tak kena tak? Apa nama tu? Al-Qarni. Ain Al-Qarni tu. Orang Yaman. Masa dia meninggal, dia orang miskin. Masa meninggal, gubernur Yaman kata apa? Siapa yang mati tu? Sampai tak kena siapa dia. Apa nama lupa nama dia? Ain Al-Qarni. Kan? Dia ni sahabat gelar sebagai sayyidut tabi'in penghulu bagi tabi'in sebab dihidup zaman nabi dia pergi dari Madinah nak jumpa nabi nabi tak ada kat rumah dia balik cepat-cepat sebab apa sebab mak dia uzur tapi power dia nabi kata dekat Umar dan Ali radhiyallahu taala anhuma wahai Umar wahai Ali Nanti ada seorang lelaki daripada Yaman Daripada Bani Murad Kalau dia mari ke Mekah Korang pergi cari dia Korang suruh dia doa Dekat korang berdua Supaya Allah ampunkan dosa kamu berdua Tentu bayangkan tengok Omar dengan Ali Ish dosa banyak mana Sampai kena pergi cari daripada Madinah Pergi cari Setiap tahun pergi cari Lepas Nabi wafat Cari demi tahun demi tahun tak mai, tak ada, tak ada, tak ada nama, tak ada nama dia. Lah hari satu tahun tu dapat. Dia pergi dia kata, "Mana kemah sekian ada?" Dia tengah duk solat. Tak eh, ni solat duha. Selesai semua tengok nak, "Assalamualaikum sekian sekian." Dia pun tak tahu ni ambil rumput minin ke apa apa. Dia tahu zaman tu mana ada telegram, whatsapp ke benda tak ada. TikTok pun tak ada. Dia kata gini. Kami sekian-sekian. Uh, siapa kamu? Dia jawab apa? Ana. Abdullah, saya ni hamba Allah, kata Umar dengan Zainal Ali. Kami pun Abdullah juga. Bekankah kamu sekian-sekian? Ya, beginilah. Nabi Muhammad SAW mewasiatkan kepada kami, untuk datang berjumpa kamu, minta tolong kamu doakan untuk Allah ampunkan dosa kami. Benda tu je. Sebab doa dia, dia panggil, Manusia tak dengar Tapi kerajaan langit Yang ada di langit Mendengar doa dia Pasal apa agak-agak Bila dia meninggal Gubernur Yaman terkejut Siapa yang ramai sangat ni Seluruh pelusuk mayat semayang dia Maka itulah Seorang Sayyidu Tabi'in Pasal apa? Yang pertama Dia tak pernah keluar rumah dia Selagi mak dia tak sehat Dan dia tak keluar pergi haji Selagi mak dia tak mati lagi Tuan, tuan Nak dapat orang macam tu Dia tidak keluar rumah dia Selagi mak dia yang sakit Tak sehat Dia tak akan keluar rumah Selagi mana maknya sakit Tak mati lagi Dia pergi haji tu pun Pasal mak dia meninggal tahun lepas dan yang keduanya Kerja dia adalah mami upah jaga kambing dan unta Duit dia dapat tu Sebahagian bagi mak dia Sebahagian bagi jiran-jiran dia Yang susah Waktu oh, orang kita, Masya Allah Itulah Ain Al-Qarni Kita Segan nak kawan dengan mak ayah kita Kadang-kadang kita rasa malu nak bawa mak ayah kita pergi kedai makan dengan kita Kadang-kadang kita malu nak bawa mak kita tunjuk kat orang kat majlis-majlis keramaian dan keramaian. Biadab betul anak. Kalau buat macam tu kat mak bapak dia. Beli kereta baru, haram tak pernah bagi mak dia naik. Tambah-tambah bini pula, mulut muncul macam sibuk babi tu, lagilah. Ada kepatut, mak mentua dia naik kereta, dia kata mak mak tu kaki tu kasut tu berpasir nanti kotor kereta ketuk dulu kat luar mak ni buat keluar kaki buka pintu nah, dah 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 okey kot ni Ini memang haram jadah punya anak tau haram jadah ni bahasa urdu pengkhianat apakah haram jadah demi eh? kereta beli 200 ribu nak vacuum lima ringgit. Vacuum je bukan basuh semua. Pasal tapak kaki mak dia. Dia sanggup kata mak. Mak. Bini gelin. Dia kata sibuk babi tu. Bang. Ah, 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 mak. Allah mak. Baru vacuum tadi ni. Anak-anak ni lelah ke mak. Mak boleh tak? Kasut mak tu ketuk kat luar dulu. Patutnya awak mari mas buka pintu kereta buka pintu belakang mak mak buat kasut mak sem salah biadab kau haja punya anak kau tak sedar celah kangkang -kang, lubang kemalan mak kamu yang sempit itulah kamu keluar tiba-tiba kaki dia berpasir pun kamu rasa anak-anak kamu kena penyakit lelah sampai mampus lelah anak kamu selari bulan bersih sangat konon sudahlah satu hari live di TV Astro Saya dengan Diana Ame dan Diana Samsudin Live bukan rakaman Satu ibu telefon saya Live ni Ustaz, saya nak tengok Ustaz Akak dari Johor Baru Ya kak Waktu saya giliran dengan Diana Samsudin Diana Ame di depan Penonton tak ada sebab live Ustaz Tajuk dia derhaka lah saya ni ada anak seorang dia start start orang perempuan kalau dia bersembang tu seorang jadi seorang Ella dah Ella and the boy jika kau pergi dulu hati tu Ustaz saya ada anak seorang Ustaz saya datang bagi minyak yang penuh saya hantar mak tafiz dia hafiz Quran Ustaz 30 juzuk Lepas tu dia pergi bandar. Lepas tu ada perempuan mana mak datin mana kenal dia. Bisan saja tu. Orang yang berbintang kata dia. Saya tahu tak Ustaz. Dah tiga tahun saya dia tak balik rumah saya. Lepas dia teriak. Kami ni pun Hindustan. Keluar dengan aku. Tak yang mata ni macam bertahan-tahan kencin. Segan lah kat TV lah aku teriak. Dia, dia nak apa-apa. Dia nak hak depan lah. Keluar mata dah. Sebab dia bercakap nak ada menangis. Saya tak tahu kau tak. Saya dah tak ada suami. Saya berpisah dengan suami. Masa dia kecil lagi ustaz. Bayang orang perempuan, dia relax nak bercakap Tengah aku aku pergi pondan waktu itu dah. Kak boleh tenang kak sebab line dah tak clear ni. Ha. Lepas tu, uh, saya bagi syarat kepada FM, fellow manager, dia buat gini. Mana? Kerat. Commercial break. Ha. Cik -cik, saya ambil lah tu. Uh, Okey terima kasih kak daripada Ajo Jawa Baru. Jawapannya pastikan selepas ini. Ambil tisu, Anak ditatang bagai minyak yang penuh Sehingga dididik dengan agama Tapi sayang bila dah berkahwin berumah tangga Ditinggalkan ibunya Oh tiara pedihnya Itu lagu dia sangguka kan kan oh ha. tak kata kak puan jangan doa bukan-bukan kak ya dia habis Quran aku doa aja Allah makbulkan sebab orang pakai Quran buat negeri kak dia tak balik rumah kenapa rumah dia dalam pendalaman di Johor tu bukan Johor baru pun tak mana tak kota tepi ke Mersing apa wallah alam bisan kontrol anak bisan kontrol menantu Wahai orang-orang lelaki yang ada pak mentua, mak mentua. Wahai mak mentua, mak mentua di belakang tu. Uh. Wahai mak mentua belakang. Uh. Jangan jadi macam mak leha. Tu mak leha, tujuh hari mencintaimu yang kedua. Dia bergaduh dengan menantunya nama Mia. Sebab kalau boleh nak minta anaknya supaya ceraikan Mia. Anaknya pun lembam juga. Namanya Dr. Khuzairi laki mian laki mak liha, namanya Pak Samad lakonan bapak mertua Samsu sekarang ni tuan-tuan nak beritahu pada dia campur tangan bisan Allah uji saya menantu ada tiga insya-Allah tahun depan cucu tiga satu, dua, tiga naik sanding sekali 4 bulan 6 baru ni Tiga orang sanding Kawin dan saya kena hadapi benda ni dengan bisan Tidak tak? Ha? Ceramah, ceramah juga Tapi Kadang-kadang ada benda yang mungkin kita ni Sabar banyak Jangan kacau, saya bagi peluang Siapa nak balik raya rumah siapa-siapa Silakan Agak-agak isteri kita macam mana? Mama, dengan ni ni bapak ni uh, kalau siapa-siapa nak balik raya mana-mana pun tak apa baliklah ayah tak kisah oh, macam Naruto Shippuden nak suara dia tapi kita kena paham sekali kita mau dan nampak nak balik nak mana ni tak ni rumah ni nak mula walaupun isteri tu hidung mancung dia bunyi sengau sebab jangan kacau hai depa bagani buat gitu ramai tak boleh buat cucuk mencucuk bagi eh ramai-ramai eh anak ni tak balik ke yang duduk jauh tu hmm biasalah kak macam lah kak ha buat dah kan memanglah kau yang bagi layan sangat macam tu nampak dah lama jadi bergaduh patut statistik bagi tahu antara faktor tinggi perceraian kerana campur tangan ibu mertu wah wow. So sahabat-sahabat, tuan-tuan sekalian Saya bercakap ni pergi rata dia ni Kan? Itu pun semua nama persediaan Ya kita nak dapatkan sesuatu yang lebih baik Yang pertama bertawabatlah Yang kedua tuntun ilmu lah Yang ketiga bersahabat dengan benda yang baik Orang yang baik Yang tak akhir pada Buatlah amalan-amalan yang soleh Ujung tu Buatlah amalan-amalan yang baik amalan soleh ini pun ulama bincangkan juga apa makna amalan soleh sahabat-sahabat tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian maksud dia amal soleh ni mudah je kak kak dengar lelaki-lelak abang dengar lelaki-lelak adik-adik dengar lelaki-lelak bukan pakai duit yes maybe pakai duit juga tapi kata ulama yang mendefinisikan beberapa kalimah amalun saleh yaitu antaranya ialah kita lihat amal saleh tidak boleh diukur oleh banyaknya sumbangan yang kita berikan Okay, amal saleh Bukan kita nak kira, nak ukur betapa banyaknya sumbangan yang telah kita keluarkan. Jangan salah faham eh. Tapi amal salih ialah tak kira lah mengajar ke derma ke apa ke. Bukan berapa banyak yang kita boleh sumbang dan berikan. Bukan berapa banyak pahala yang kita perolehkan. Tetapi diukur oleh banyaknya manfaat yang kita berikan kepada orang lain. Amal salih bukan diukur berapa banyak kita salat, bukan berapa banyak kita sedekah, tapi berapa banyak manfaat yang kita berikan kepada orang lain. Sebab tu jangan claim I am the best. Jangan claim kita yang paling baik. Tapi Do the best But don't feel the best Buatlah yang terbaik Itu amal soleh Tapi tolong Jangan nilai Kerana banyak sumbangan kita Kita adalah yang terbaik Haramkan Kata kita yang paling baik Itulah namanya amalan soleh For the example Tuan-tuan dengarkan Hadis Nabi Bila mati kita Tinggal tiga Antaranya apa dia? yaitu amalan yang soleh apa dia sedekah jariah dan juga anak yang soleh dan ilmu ilmu yang soleh tiga ilmu soleh ilmu itu amalan soleh apa maksud dia maksud dia ialah kita akan mengajar orang beri ilmu ke orang orang tu dapat sikit tapi muda wa matu fi a'malihim berkesenantiasaan amalan mereka contoh contoh saya pernah sekali gini kita tak bangsa jemaah ada orang tu baca subuh dia mungkin tak tahu ramai dia jadi nah dia baca eh, ramai lima orang ni Allahumma dini fi man hadai wa afini fi man kan ramai baik tak amin sebab dia seorang dia aja maka kita kata kalaulah kita ramai dik macam macam ni Allahumma dina wa'afina afina wa anna nampak tu asal dia wa nastaghfiruka bukan wa astaghfiruka wa natubu ilaik bukan atubu ilai. Kita tak payah kuliah pun. Tak banyak kan? Dia kata, terima kasih Ustaz. 25 tahun saya semayang dengan kawan-kawan pun, baca seorang dia. Allah Fiman Hadid. Ada orang bila semayang jemaah. Kalau semayang seorang, seorang ni, Allahu Akbar. Okay. Bangun, Sami Allah. Min. Betul tak? Bila semayang ramai, makmum tak boleh sebut Sami Allah Mahdini hamidah Bukan haram. Sunnahnya bila imam bangun, Al sami Allahu hamida. Makmum kena kata rabbana walakal hamdu. Tak perlu ceramah panjang-panjang, ilmu yang beri dia manfaat dan dia berubah dalam erti fik salat dia amal sampai mati dan kita yang menyampai tu pun kita mati setiap dia kata rabbana walakal hamdu. siapa aja ustaz tu aja dapat pahala itu panggil amalun soleh. Anak yang soleh apa dia? Amalan soleh juga. Anak yang soleh. Anak yang soleh ialah bila kita mati, dia berdoa dekat kita siang dan malam. Paling-paling tidak dalam solat dia berdoa. Yang kedua, anak yang soleh bila dia berserikah, bila dia nak wakaf, dia mesti buah nama ayah mak dia. Dia tak guna nama dia. Dia dapat pahala ayahnya dapat rahmat dan jauh seksa amal soleh. Anak itu amal. Soleh itu soleh lah. Bukan berapa banyak kita bagi, berapa, berapa, banyak anak. Tapi apa yang kita dapat, orang lain dapat kebaikan daripada kita ni. Yang satunya, sadaqah tunjariah. Amal soleh. Sedekah yang selalu kita berikan. Bagi kat majid. Ni kipas ni siapa punya duit. Siapa-siapa orang batang kali dan mana-mana batang. Batang darab ke, batang tolak ke. Batang kali ke? Siapa yang tak bagi duit langsung kat masjid ni? Kita amat-amat rugi. Tak malu mati nanti. Kita duduk di masjid masuk orang semayang. Tapi duit kita sekupang pun tak bagi. Yang kita tahu kita komen. Masjid tak ada engsel. Jamban tak ada engsel. Pelas air rosak. Tak payah suruh masjid. Salah so, seorang kenalan, dia pergi masjid, dia cari apa agak-agak? Dia cari bil TMB. Dia cari bil air. Dia masuk sistem, ambil nama akaun, bukan masjid besar-besar macam inilah. Hakkan kampung surau-surau dia. Bil elektrik 200 dan 200. Bil air 70 dan 70. Itulah amalan dia. Tapi Tuhan bagi dia bukan makin susah merempat makin kaya, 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 kaya tapi dia tak pernah cerita ke orang melainkan orang-orang yang sikah dengan dia aja. itu pun orang cerita dekat kita kita nampak tak? ada seorang tu orang hebat juga kata mas walaupun dia tu kaya dia ada jet ada kapal terbang ada heli tapi tuan-tuan kita tak tahu tentang kebaikan dia buat Buat apa? Dia buat satu tempat untuk kuliah di UK Satu padang di United Kingdom, di London Asyik daripada geng-geng dia Multi-million club Orang Muslim Buat apa? Panggil penceramah seluruh dunia Tamil, India, Sri Lanka, Bangladesh, Pakistan, China Apa namanya? Rusia Penceramah depan-depan Setiap tahun 5-600 orang masuk Islam dia kata apa? I tak pandai ceramah macam you Tapi I, usaha so I ini je lah Saya kata Tan Sri Saya bukanlah boleh Nak tinggal ceramah nak jadi macam Tan Sri Ada duit banyak saya sumbang Setiap bulan ada update Sir Tahun ini, bulan ini kita dapat 78 orang yang convert Sir Jumlah semua kena 1,200 Tapi dia habis duit Kasa saya belas juta Sebab nak beli tempat tersebut Hampiran dekat dengan Oxford ya, Jauh juga Bila kota London Oxford Dua jam naik bas ha. Tapi siapa pun tak tahu Yang tahu Allah Kenapa? Sadaqatun jariah Dah kita saya ni dulu saat Bukan macam ini saat Okey tak cerita Tak apa lah Tapi saya nak balas balik Saya kata nak balas balik apa dia? Setiap yang saya buat tak betul Setiap tekah tu Moga Tuhan ampunkan dosa saya Saya kata betul Bikah dalam hadis sebut dengan lelak ibu-ibu Nabi sebut Wa atbi'i al-hasanata tamha Iringilah benda jahat Dengan kebaikan yang kamu buat Yang pasti memadamkan kejahatan kamu Allahu Akbar Semua ada dalam Dan sunnah Kita buat dosa semalam Hari ini derma kat majlis 50 ringgit ya Allah Semalam terbuat dosa ya Allah Terimalah sedekah aku Ampunkan dosa aku Subhanallah Nabi tak pernah bohong tuan-tuan Itulah persediaan kita untuk besok Bukan setakat akhirat Because James Bond pernah berkata Tomorrow never die But we will die The problem, the big obstacle We don't know how, when and which place you want to die Kita tak tahu di mana kita nak mati Betul atau tidak? So, what is a preparation today for our tomorrow? Fikir-fikirlah, renung-renung kalah Insya Allah. Moga-moga jangan dipukul dipalu sehari-hari. Barulah ia sedarkan diri hidup di dunia tiada bererti akhirat di sana sangatlah rugi. Ya kulu ya naite Kudamtu nihayati, lola akhrtani ila ajlin qarib. Ba asadqa wa akum min salihin. Laliha. So hari ini dengan kuliah, Ulang balik ayat 18 surah Al Hashr. Taubat pertama. Uh, takwa pertama bertaubat ada dosa yang lalu. Takwa yang kedua ialah jangan berani buat dosa besok. insyaAllah, Sepaling-paling kurang our preparation today untuk besok insyaAllah allah alam. Kali tu dapat sampai 9.30 dah. Lenguh dah tulang belakang saya ni. Tengok tuan-tuan ni patut balik dah, tak balik-balik lagi. Kan semangat lagi. Mungkin rasa pertama kali kot. Kan? Jadi insya Makasih terima kasih banyaklah. Sudut bayang tadi ni cuci sekolah orang tak ada dah ada beberapa orang mungkin imam dengan bila dengan ceramah aku malam ni. Rupanya memang begitu masya-Allah ramai penuh tahniah tuan-tuan. Baya batang kali ini akan terus berbatang ya berkali-kali ya. Uh, masya-Allah subur makmur daerah Hulu Selangor ini dengan kepimpinan-kepimpinan yang baik ustaz-ustaz kita yang bagus alim-alim tek dan juga ibadat-ibadat yang lain tuan-tuan dokong dan sokonglah mereka insya-Allah. Jaga masjid bagi elok insyaAllah Mic ni memang dah bagus dah Imam baca muda Berapa umur imam tadi tu? Mana imam tu balik dah? <guluh> imam pun balik dah Pengurusi dah balik Imam dah balik Pengurusi aku buat panjang pun balik dah kan? <guluh> ha, Tak apalah Bila -bila kata, Lebih dah ni Overtime Tak ada claim kata ni Ha <guluh> gua gua eh. jadi imam pemuda jaga elok imam tu elok tuan-tuan. Sayang dia. Ibu-ibu, ia pergi mana Mekah ke Umrah ke pergi mana-mana Ingat balik oleh-oleh ke Imam Ini haram betul Seketua oleh-oleh tak bagi Kalau pergi London buat baliklah cawan gelah yang cok I love London tu ha, kan? Kalau Imam tu minat Chelsea Beli cawan Chelsea Kalau Imam tu minat apa, MC Bagi MC kat dia ha, kan? Kalau Imam tu tak kahwin Bagi bini kat dia ha, Panggil dia Ustaz masih ada cucu orang 17 Pilih mana satu tu dia kalau saya pilih empat sekali boleh Buah penampang sebijik lah Orang wow, offer satu dia nak empat sekali Tuan-tuan buat insya Allah. Bilal kita tuan-tuan Berapa gaji dia Kalau gaji dia bawah seribu Tuan-tuan bantu lagi tambah insya Allah. Ya yeah? Boleh tak boleh Boleh tak boleh Oh <laughs> Mana Bilal ni, tadi Bilal Bilal Berapa gaji <laughs> Allahu Akbar okay. So insya Allah Minta banyak-banyak Ibu-ibu semua di belakang Mungkin sebut ibu-ibu 4-5 kali Duk terasa Ustaz ni macam kita buat tak tak, tak tak Ini bercakap atas nama ilmu Dan juga pengalaman Insya Allah Mohon maaf banyak-banyak Yang baik tu Daripada Allah Yang lemah tu dari diri sendiri Akhir kata Pesan adik-adik Anak-anak muda Jadilah kamu Orang yang baik Bila ada disukai bila mati bila tiada dirindui bila mati ditangisi jadilah kamu orang yang baik bila ada disukai bila tiada dirindui bila mati ditangisi Jangan jadi orang jahat bila ada dibenci Bila tiada disukai Bila mati disyukuri Hei hei hei, hei anak muda Jangan sangka matimu tua Eh nak muda belakang tiga orang tu Hei anak muda Jangan sangka matimu tua Hei si tua Yang duduk atas kursi tu <coughs> Jangan sangka tak mati langsung <coughs> Faham tak? So terima kasih ya Allah Biar hari-hari kita ini dengan kebaik Kebaikan Sebab kebaikan itulah merupakan persediaan untuk hari besok. Wallahu alam aqulu qawli hadza wa astaghfirullah alayhi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.